Kereta itu sekiranya datang dengan family ataupun masyarakat, kami akan bawa sekali. Apabila sampai di hospital International Lounge, bukan sahaja memberikan layanan untuk pesakit, tetapi rakan-rakan dan ahli keluarga yang mengikuti. Kerana kami sedar, pesakit yang datang daripada negara lain, dia tidak akan datang seorang. Dia akan bersama dengan keluarga ataupun rakan-rakan. Kerana pesakit dia takut mau datang seorang, dia perlukan moral support. Jadi layanan yang kami berikan bukan sahaja kepada pesakit, tetapi kepada kami ataupun kepada rakan-rakan yang mengikut pesakit itu ke hospital kami. Apabila sampai di International Lounge, rawatan makanan adalah percuma. Dan International Lounge kami berbanding dengan hospital lain akan dibuka dari pukul 8 pagi sehingga pukul 8 malam. Maksudnya pesakit akan diberikan satu kad akses yang boleh masuk dan menikmati makanan dan layanan sepanjang masa. Tiada had. Alright, sekiranya lapar dan sekiranya duduk di tempat yang berdekatan dan tiada makanan di sekeliling, boleh datang ke hospital kami untuk menikmati makanan percuma. International Lounge juga adalah satu one-stop center, satu tempat perhentian di mana staf-staf akan melayani pesakit ataupun kami member tentang masalah penginapan, masalah pengangkutan, ataupun masalah-masalah yang pesakit ataupun ahli keluarga dan rakan-rakan mungkin alami. Maksudnya setiap langkah daripada airport, daripada kali terminal, rawatan tidak bermula di rumah sakit tetapi sebelum rumah sakit lagi. Setiap langkah. Dan di hospital ini, pesakit-pesakit Indonesia, bukan saja dari Indonesia, malah daripada seluruh dunia, akan dilayani seperti tetamu di negara ini. Akan dilayani seperti itu. Soal biaya perawatan kesehatan, bagaimana Gleneagles Hospital menyeimbangkan antara penjangkauan dan perawatan kualitas bagi pasien Indonesia? Kualiti tiada kompromi. Dan kami sebagai salah satu hospital dalam 17 hospital di dalam negara ini dapat membeli obat, membeli perkakas perubatan dengan harga yang lebih rendah berbanding dengan hospital-hospital yang tidak begitu besar. Sebenarnya dalam Malaysia ini IHH ataupun IHH mempunyai 17 rangkaian hospital. Maksudnya apabila kami membeli sesuatu ubat ataupun membeli perkakas perawatan, harganya kami dapat diskaun. Dan diskaun itu kami akan berikan balik kepada pasien-pasien. Itu satu. Yang kedua, sekiranya tuan-tuan dan puan tengok, harga-harga prosedur kami adalah berpasukan. Bukan saja dengan Singapura kerana mata wang kami agak rendah, tapi juga dengan kos-kos prosedur yang pesakit-pesakit Indonesia dapat di hospital Indonesia. Kami tidak bersaing dengan sesiapa, tetapi kami rasa kami mempunyai fasilitas yang elok, doktor yang elok, kami mahu memberikan rawatan kepada selama pesakit yang kami pilih. Dan sekarang ini, buat hari ini, hospital penuh dan ramai pesakit datang daripada Korea, China dan sebagainya. Cuma harapan saya, kerana Indonesia begitu dekat dengan kami, serumpun, cakap bahasa yang sama, adalah agak sedih sekiranya saya tidak nampak lebih ramai pesakit Indonesia tetapi lebih daripada negara-negara lain. Oke, berarti kita berharap bagaimana rumah sakit Indonesia. Nama saya Prasanna. Ini adalah entrance untuk ke emergency department. So kita panggil drop off kat depan ni. Semua pesakit yang melalui di sini perlu mengambil nombor queue daripada sini. Ini kita panggil QNS. So semua patient akan dilayan mengikut nombor ini. Kalau emergency, sakit jantung atau patient tu memerlukan perhatian yang segera, kita tak akan tunggu untuk nombor, pesakit akan masuk dalam. Zon merah, zon kuning akan masuk terus ke dalam. Zon hijau akan duduk di sini untuk di-triage oleh nurses di sini. Cik boleh tengok di sebelah kiri saya tu adalah RESPB, zon hijau. Yang setakat demam, batuk, sesama yang boleh dirawat sebagai pesakit luar, kita akan bawa masuk di dalam. Kita boleh bagi 9 orang masuk dalam tu. Itu adalah zon hijau. Saya akan bawa cik masuk dalam. Boleh. Dan ya, itu yang di mana pertama di Johor. Ya. Kalau kau nak jumpa ni, kita dekat tempat lain, macam KL, baru ada. So sebab kita pun macam ada lab yang untuk sendiri, so kita memang ikut spesifikasi yang tinggi lah, kita ikut sesuatu yang baik untuk buatkan ubat ni. Pasien ramai dari mana aja? Hasil apa, sorry? Pasien yang banyak dari mana saja? Kebanyakan patient memang patient kat sini, kat Malaysia. Tapi kita juga ada dapat patient dari Singapura dan Indonesia sebenarnya. Kita pun dapat dari tempat Malaysia lain lah, macam KL, macam Serutu ada. Tapi kebanyakan memang patient kat sini. Jenis penyakitnya apa yang paling baik? Kebanyakan patient yang datang buat scan ni ada kanser. Kanser. Tapi ada juga 1-2 patient yang kita scan sebab bukan kanser, mungkin dia ada infection ataupun dia ada jantung punya masalah, tapi itu kurang. Kebanyakan memang untuk kanser. Jadi ini yang ada promo tu kan?
Iya tadi. Iya. CT scan. Iya. Yang $1,000. Sian dari Indonesia mau ke sini appointment dulu. Kita buat appointment. Yang ini memang kita appointment dulu sebab macam kata ubatnya special. Ya. Kita kena prepare awal. Betul. Ah, Berapa hari? One day, ubat tu kita one week? paling tidak dia kena appointment 1 hari ke 2 hari sebelum. Oh. So at least kita boleh prepare untuk besok dia tahu. Tapi kan kalau boleh 2-3 hari awal lagi bagus lah. Setelah tahu hasilnya nih ada yang misalnya kanker, rekomendasinya ke dokter mana dari dokter Kita dia? akan buat report. Biasa sebab doktor dia ada satu doktor yang bagi surat datang untuk buat PET scan. Okay, So ya. doktor kita akan buat satu report. Nanti buat report tu jumpa balik ibu doktor dia akan tengoklah apa yang perlu dibuat pada pesakit itu. Oke. Nama dokter siapa? Kita kat sini ni yang buat doktor Aizan. Your name is? Oh, saya bukan doktor. Saya bukan doktor. Oke. 688 dan paket 888. Oke. Nah, paket-paket ini yang di 1688 itu sudah lengkap. Kalau wanita itu ada USG payudara atau mamogram. Kemudian ada CT score kalsium atau treadmill. Nah, itu yang 1688. Kemudian untuk yang 888 untuk ultrasound breast sama mamogramnya tidak ada, tapi tetap ada CT calcium score dan treadmill. Jadi untuk pemeriksaannya nanti bisa saya jelaskan lebih lanjut. Pemeriksaan darahnya ada di sini. Oke. Jadi kita bayar Rp888 semuanya dapat? Semuanya dapat. Oke. Ada pemeriksaan darah, kemudian ronsen, kemudian ECG elektrokardiogram, rekam jantung, CT calcium score atau treadmill, cek gigi, OPG, ini cek X-ray untuk gigi. Kemudian body test, ada check BMI, that means body, jadi composition analysis. Ya, jadi komposisi tubuh. Ya, pemeriksaan komposisi tubuh. Kemudian ada laporan dari ahli gizi. Ahli gizi nanti bisa konsultasi dengan ahli gizi. Pemeriksaan tak ada konsultasi, report saja. Report dari dietitian report. Kemudian audiometri itu cek pendengaran dan spirometri untuk paru. Jadi pasien seperti apa yang kesini, sakit apa misalnya? Kalau health screening bisa semuanya. pasien sehat. Oke. Jadi Thank you. yang perlu cek kesehatannya. Iya. Oke. Thank you, Dok. Tes. Yang ni especially untuk Indonesia. Gitu. Indonesia yang datang kita ada jemput dekat ferry terminal atau airport. Jadi sopir kita akan berhenti di depan. Masuk lalu sini kalau ada luggage ke ada apa-apa boleh simpan dekat sini. So kita ada sediakan makanan dan minuman yang free flow lah. Okey dekat sini Bu Diana dia akan buat one stop. Apa masuk one stop dia akan register. Okey, lepas tu check appointment patient dan boleh tunjuk pergi doktor mana dan lepas tu bayaran pun boleh dekat sini. Kalau katakan ibu atau bapa tak nak balik, suka Malaysia sangat, dia boleh minta Bu Liana buat booking hotel ke atau boleh bagi advice pergi mana ke, Legoland ke semua dia boleh jelaskan. Okay. Ingatkan muka Bu Liana yang cantik ya. Tak nampak. Pegang itu. Jadi gini, kau sudah habis nih dah? Belum lagi. Belum. Hari ini bisa juga. Ini dibikin untuk pasien Indonesia. Memang untuk Indonesia. Oh, Indonesia. Wah, luar biasa. Thank you. Kalau orang Indonesia masuk ke jalan itu, Kita akan tunjuk sini. Langsung dia tetap diarahkan ke sini. dari sini. Oke. Tadi awal tadi saya tanya tadi terkait mengenai. I need to wait for like few hours. Yeah, but can use the cashless, right? Yeah. Fasilitas makan ini untuk pasien saja atau pendamping juga dapat orang tua? Kita sediakan untuk pendamping juga. Okey. Tapi janganlah bawa satu kali. Ada anunya? Batasan? Pendamping maksimal berapa? Pendamping maksimal. Tak juga. Itu sebab kita kena jaga juga. Jangan bawa satu kampung. Ada 24 kerusi kemoterapi dekat sini. Your paper will speak English atau bahasa? Bahasa boleh? Bahasa boleh. Okey. 24 kerusi ya. Kita ada 5 oncologist
2 resident, 3 lagi sessional. Kita ada 2 gynae oncologist, lagi 1 hematologist. Tapi hematologist itu sessional. Dia akan datang seminggu sekali sahaja. Oncologist patient kita 1 bulan kita ada 400 lebih patient datang. So satu hari kita ada maksimum 25 hingga 28 patient akan datang sini. Ya, untuk kemoterapi sahaja. Ada apa-apa soalan nak tanya? Iya, pasien terbanyak kanker apa? Kita yang top 3 Top ialah 3 breast cancer, lung breast cancer, payudara. Second, lung cancer, paru-paru. Third is colon cancer. Kolon. Ya, ramai. Usus. Ya. Ya, dia 3 cancer yang paling ramai kat sini. Pengobatan nggak ada? Itu cuma sudah di kemo, kemudian obatnya dikasih langsung dari sini nggak? Kemo itu obat. Kemoterapi itu ubatnya. Oh gitu. Radiation terapi itu yang bagi lampu panas, itu dekat bawah. Di sini semua kita bagi ubat kemoterapi saja, ubat untuk kanser saja. Oke, thank you dok. Hospital actually they prefer pay and play. Yes, because if let's say they want to discharge immediately.